kita melalui satu fasa Ramadan agar Allah Subhanahu wa taala membukakan seluruh rahmat dan keampunan-Nya untuk tiap-tiap hamba-Nya, agar tiap-tiap hamba-Nya ini melalui Ramadan dan mencapai ketakwaan yang diinginkan. La'allakum tattaqun. Mudah-mudahan mereka yang nabi-nabi diutus tidak lain dan tidak bukan. Yang pertama, untuk betulkan akidah manusia. Betulkan akidah manusia, pegangan manusia, daripada menyembah Tuhan-Tuhan yang lain, agar kembali menyembah dan memuji Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Daripada berakidah songsang, salah, menyembah batu, menyembah berhala, cair pada matahari dan sebagainya, syirik yang banyak yang berlaku di atas muka bumi ini, yang berterusan daripada nabi-nabi yang sebelum sehingga akhir zaman. Nabi diutuskan untuk betulkan akidah manusia daripada sesat kepada cahaya hidayah. Alhamdulillah, kita semua ini menjadi umat Nabi akhir zaman, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi sebutlah Nabi yang ba'di, tidak ada Nabi lagi selepas. Itu kata Nabi. Nabi akhir zaman iaitulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seperti mana yang saya sebut tadi, tuntutan atau tujuan Nabi-Nabi ini dua. Yang pertama, betulkan akidah. Setelah manusia menyembah Allah Subhanahu wa taala, setelah manusia betul akidahnya, iaitulah menyembah dan memuji Allah Subhanahu wa taala. Nabi juga diutus untuk mengajar bagaimana cara sembahan kita kepada Allah, bagaimana mentauhid kepada Allah. Banyak manusia-manusia ini sesat, percaya bahawa Allah, tapi macam-macam cara. Begitu juga Allah Subhanahu wa taala menuntut ke atas setiap hamba-Nya, sembah dan pujalah aku, tapi dengan cara yang kuno. Cara yang macam mana? Aku ajarkan kepada Nabi dan Nabi ajarkan kepada seluruh manusia. Itulah Nabi diutuskan memberi rahmat buat setiap. Apabila betul apa yang kita sembah dan betul juga caranya, maka insya-Allah moga-moga Allah Subhanahu wa taala pilih untuk sama-sama kita ini masuk ke gerbang syurga Allah Subhanahu wa taala. Amin. Alhamdulillah, sekali lagi kita masuk ke dalam Ramadan. Masing-masing ada Ramadan yang berbahagia, ada Ramadan berbahagia, ada yang kena. Macam saya sendiri yang 30, saya syukuri 18, 24, saya syukuri 24, Alhamdulillah. Semalam tuan-tuan di masjid ini satu peristiwa besar. Dalam pukul 11, seorang saudara baru dilafazkan syahadat di sini semalam, Alhamdulillah. Dalam masa yang sama, ibu-ibu dan juga para puan-puan, ibu-ibu sekitar Masya buat tadarus di sini. Jadi datang ke masjid, bila dia nak lafaz syahadat, dijanjikan sehari sebelum itu. Jadi kita aturkan satu majlis bertepatan dengan ibu-ibu sedang bertadarus. Alhamdulillah, kita lafazkan syahadat itu. Kemudian disambut baik oleh ibu-ibu sekitar Masya yang tadarus. Alhamdulillah, satu majlis yang penuh barakah. Saya pesan kepada tuan-tuan, hidayah ini milik Allah Subhanahu wa taala. Milik Allah Subhanahu wa taala. Penilaian Allah Subhanahu wa taala di akhir hayat. Di akhir hayat perkara yang lalu dia. Kalau kesalahan-kesalahan yang dilakukan sebelum, sama ada sangat-sangat dilakukan dan sebagainya, tak apalah, kita sudah berada. Perjalanan yang telah diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Masih tidak terlambat untuk sama-sama kita kembali dan berubah, supaya kembali bersungguh-sungguh untuk mencari hidayah. Alhamdulillah, untung bagi mereka yang mendapat hidayah Allah Subhanahu wa taala. Dan insya-Allah kita sambung sedikit nanti saya sudah sekian lama tidak terlatih. Bagi aku masuk lahan, kita masuk pola misalnya sebuah sedang
Tertil memberi maksud. Kita baca Quran, fahami, memahami kaedah-kaedah bacaan Quran, memahami tajwid, di mana tempat menunggu, di mana tempat berhenti, di mana tempat sambung. Jadi hari ini banyak Quran-Quran yang telah dibuat direka khas. Quran tajwid sudah ada. Pas. Quran untuk sambung berhenti pun dah ada. Jadi alhamdulillah. Banyaklah di samping itu belajar. Ada saya dulu. Kalau ada tempat-tempat yang keluar dari sana, ada syekh, ada syuyukh, ada masyayikh, ada guru-guru yang baca yang di sana, kemudian dia turun ke sana. Lagi afdal lah membaca daripada kita menerusi dalam Ramadan ini dengan takwa. Dan insya-Allah pada hari ini kita akan sambung bacaan dalam Al-Quran Al-Karim menurut bacaan riwayat Hafsun an Asim. Saya ulang bacaan Hafsun an Asim ini, bacaan ulama yang masyhur. Dunia hari ini masyhur dengan bacaan Hafs an Asim. Adapun bacaan qiraat banyak. Antaranya qiraat Warsh, qiraat Ibn Amir, qiraat Qalun, qiraat Hamzah, Ibn Katsir. Qiraat yang saya sebut nama-nama ini nama imam. Hafs an Asim merupakan seorang imam. Imam qiraat, imam bacaan Quran. Dan imam-imam ini selain menguasai tajwid, bukan saja dimasyhur dengan tajwid, lebih masyhur pada dia tajwid. Ulama-ulama dulu tekfar tajwid mu'allim juga cuma masyhur dengan dia ulama qiraat. Kenapa Hafs an Asim? Kenapa tidak ulama? Kenapa tidak riwayat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu? Kenapa tidak bacaan kita dibaca Sayyidina Umar bin Khattab? Atau bacaan riwayat Ali radhiyallahu? Sebab zaman itu Rasulullah masih ada. Berterusan sehingga akhir zaman, pemutusannya hadis sama sahabat, hadis sama tabi'in. Kemudian ulama-ulama ini misalnya Hafs an Asim, dia mengambil bacaan yang berulama sebelum, dan apabila dia menguasai ilmu qiraat, dia mengembangkan banyak anak-anak murid jadi masyhur dengan ini. Muncullah qiraat Hafsun an Asim. Macam bacaan di Makkah sekarang, Syekh Suri, Syekh Mahim Ma'aturi, Syekh Sudan. Masyhurnya bacaan Hafs an Asim. Masyhur di dunia ini. Bacaan yang kita baca sampai di Indonesia pun bacaan. Ada pun bacaan-bacaan lain, qiraat lain, tempat lain masyhur je. Kalau di Mesir banyak yang qiraat. Walaupun qiraat yang banyak di Mesir masyhur juga. Yang banyak bacaan umat Islam akhir zaman ini Hafs an Asim macam itu. Macam belah India Pakistan. Ada yang baca lain. Kita sebut wadduha, disebut wadduha. Wal-laili idza sajana wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal-akhiratu khairun laka min al-ula, disebut ya walal-akhiratu khairun laka min al-ula. Bacaan ini bercanggah dengan kita, tapi bacaan betul. Sebab mengikut bacaan imam-imam ini. Bagaimana banyak qiraat ini di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam? Para sahabat datang apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar pada sahabat yang datang dari pelosok ini dengan bacaan seperti ini. Para sahabat yang datang dari pelosok ini bacaan seperti ini, maka berkembang biak bacaan. Memberi makna Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajar umat ini dengan bacaan banyak supaya umat Islam boleh baca mengikut dengan kadang-kadang yang disebut. Ada orang tak disebut wadduha, sebut wadduha, tak disebut wadduha. Wadduha. Macam orang kalau di Mesir disebut jah, disebut jah. Dia jadi jah juga. Minal jannah dia ada, minal jannah. Ya. Orang tua disebut dan dalam semayang kalau imam sangkut di sana. Minal jan. Pak dua belakang tu minal jannah.
Kita makmum masa tu sama belajar. Pakcik ni nak tunggu baru dah tak ada salah juga. Minan je. Macam dia belah-belah yang disebut huruf qaf, disebut huruf ga. Kita kata qalu, disebut dhalu. Dhalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi boleh bila dibaca jadi boleh macam orang kita disebut ganu, disebut makan, pelate makan macam. Tapi bila kita standardkan bahasa boleh makan, standard bahasa. Maksudnya Arab yang standard boleh disebut. Tapi kelazimah di tempat itu, harus di tempat itu. Begitulah bila banyaknya bahasa. Al-Quran itu dalam bahasa Arab dengan banyak bacaan. Di Mesir juga disebut huruf qaf, kita sebut qal, disebut alif, disebut al, disebut qalu, disebut al. Faqala Nabi sebut fa'alanna. Itu bidah yang macam. Kita sebut huruf ta, disebut huruf ta. Salatah. Huruf dha kita sebut dhahu, disebut dhahu, disebut ba'da dhuhri, disebut ba'da dhuhri. Dia kelak-kelak masing-masing. Jadi kalau kita standardkan boleh je. Begitulah. Allah Subhanahu wa taala yang mengetahui bagaimana kadang-kadang banyak bacaan-bacaan ini boleh menunjukkan bahawa hebatnya Al-Quran ini dan mukjizat-mukjizat Al-Quran ini memang selain perbahasan bahasa yang digunakan dalam Al-Quran ini tinggi, hebat, begitu juga bacaan menurut riwayat-riwayat atau qiraat-qiraat. Dan ulama tafsir tidak dapat tidak dia mesti menguasai bahasa qiraat. Sebab ada kalimah yang bila bertukar qiraat dia memberi makna yang lain. Qiraat-qiraat ini banyak walaupun sebutan yang lain makna yang sama. Tapi sebahagian di sana ada bila bertukarnya. Bila bertukarnya kalimah memberi makna dan tidak mengurangi langsung makna. Inilah mukjizat Al-Quran Karim yang hidup sepanjang zaman. Jadi alhamdulillah hari ini kita masuk bulan Ramadan. Masyhur atau menjadi kelaziman di bumi-bumi Arab disebut Syahrul Ramadan, Syahrul Quran. Bulan Ramadan ini bulan Quran. Kalau di belah India Pakistan, bulan Ramadan, ulama-ulama tafsir di sana dia akan buka daurah. Daurah ini daurah tafsir. Daurah adalah membaca tafsir atau mengajar tafsir secara sekaligus. Sebulan khatam Quran tafsir. Bukan sekadar baca tafsir. Daripada Al-Fatihah sehingga Al-Nas dibahas. Disebut tafsir. Sebut. Daripada satu ayat ke satu ayat. Tafsir dengan terjemah lain sikit. Tafsir memberi makna sebenar kehendak atau tuntutan ayat ataupun dakwaan ayat. Ayat ini nak apa sebenarnya? Ada pun terjemahan. Terjemahan adalah menerjemahkan lafaz ayat. Lafaz ayat. Contoh saya bawa satu contoh. Kalau kita ikut terjemahan semata-mata. Ya ayyuhalladzina amanu kabura maqtan ayyuhalladzina amanu kabura maqtan ya ayyuhalladzina amanu kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Wahai orang-orang yang beriman, kalau ikut makna lafaz, jangan kamu kata apa yang kamu tidak buat. Sebab maksud di situ tahu. Tahu ni maksudnya dalam bahasa Melayu berkata, wahai orang-orang yang beriman, jangan kamu kata atau jangan kamu ucapkan apa yang kamu tidak buat. Kalau kita serang seperti itu, macam itulah faham.
Maknanya kita tak boleh buat lah sebelum kita nak tunggu orang, ataupun kita nak berdakwah pada orang. Saya sendiri tak buat lagi, tapi saya sebut lah. Makna seperti itu. Ada pun Quran di sini bukan maksud seperti itu. Ayat itu memberi maksud misalnya, wahai orang-orang yang beriman, jangan kamu minta apa yang kamu tidak buat. Ayat ini pada satu masa di zaman Rasulullah SAW di waktu itu, di saat tidak disyariatkan jihad sebelum masa itu tidak disyariatkan. Allah Subhanahu wa taala tidak perintahkan lagi umat Islam untuk berjihad. Ada sebahagian di kalangan sahabat dia nak jihad Rasulullah apabila kafir musyrikin sedang terbalas. Di saat itu jihad tidak disyariatkan. Lalu Allah Subhanahu wa taala bila sampai jihad, bila Rasulullah SAW seru supaya umat Islam ayo keluar dalam jihad, orang yang minta tadi nak jihad tak keluar jihad. Itu maksud ayat ini. Dulu kamu minta di saat tidak disyariatkan lagi jihad, tapi kamu tak buat. Kamu nak. Apabila Allah Subhanahu wa taala syariatkan jihad, Rasulullah suruh supaya umat Islam keluar jihad, tak keluar pula. Dengan lainnya, bila terjemahan dengan tafsir. Di sinilah sedikit sebanyak kalau ada kesempatan kita membaca tafsir. Di Besut ada satu pondok di kampung Lampung. Tiap-tiap kali bulan Ramadan ada seorang maulana atau syekh di situ, orang lain juga. Dia akan buka di mudah Syaban, maknanya 5 hari sebelum Ramadan. Dia buka daurah tafsir sehingga habis 25 Ramadan atau 27 Ramadan. Kemudian di bulan Syaban sehinggalah 25 Ramadan dia buka tafsir, dipanggil daurah tafsir. Dia akan bentang satu-satu daripada Al-Fatihah sehinggalah habis Nas secara pantas, intensif tiap hari. Biasanya bulan Ramadan kita tengok di sana kampung segmen. Kalau dia setelah saya hadir Jumaat sini buat itu. Sekarang ini masih saya sudah nak ambil. Tiap hari hampir habis juzuk. Bermula pagi dalam pukul 9 sampai zuhur. Kemudian lepas zuhur dari pukul 9 sampai 12 rakaat. Dia tidur sekejap atau sebagainya. Kemudian sambung lepas zuhur dan pukul 3 straight sampai asar, semai asar, sambung lagi sehingga pukul 6 ke 6.30. Siapa-siapa di lapangan lah. Banyak di sana masa saya ikut tu orang-orang pencen. Dan tidak ada kecuali barisan-barisan ustaz, pesyarat-pesyarat yang itu. Subhanallah, syaratannya ringkas. Jadi kita faham tiap-tiap satu ayat ini apa kehendak sebenar. Kalau siapa yang boleh ikut 2 masa itu 45 hari saja. Kita belajar Quran seluruh Quran tiap-tiap bulan Ramadan. Dibahas dan hasilnya ramai. Hampir kalau bulan Ramadan rumah-rumah saya masih penuh. Rumah-rumah saya penuh. Ada cikgu-cikgu yang di bulan Ramadan yang tasbih yang baca. Datang seluruh Malaysia. Ada di Bismillah, Selangor dan macam-macam. Jadi alhamdulillah kalau ada kesempatan subhanallah bermacam. Dan insya-Allah hari ini kita tidak bahas tafsir, semoga saya tafsir. Belajar sedikit sebanyak tajwid, mudah-mudahan sedikit gambaran Quran itu boleh kita faham. InsyaAllah kita sambung pada muka surat 207